Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kembali anda bersama saya Muhammad Akif Firas, pengacara Best TV, TV PSS, SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 20 Oktober 2024, telah diadakan Kejohanan Bola Sepak Bawah 11 Tahun MSS di Kuala Terengganu. Kejohanan tersebut telah diadakan di SK Pusat Cabang 3. SK Tengku Bariah diundi dalam kumpulan B bersama SK Seribu Diman, SK Cendereng dan SK Bukit Losong. Jom sama-sama kita saksikan kejohanan tersebut. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel Best TV. Best TV terbaik.